Yang mana kau boleh pilih? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Keluarkan suara bersama-sama. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Namamu menenangkan, namamu menghidupkan, namamu mengamankan, namamu menggembirakan, namamu menyenangkan, namamu menyadarkan, namamu menyampaikan, namamu menghindarkan, namamu menemukan, namamu menghimpunkan, namamu mendekatkan, namamu memakmurkan, namamu mengislamkan, namamu mengimankan, namamu mengihsankan, namamu mengikhlaskan, namamu membukakan, namamu merangkaikan, namamu memberkatkan, namamu memudahkan, namamu menyatukan, namamu menyembuhkan, namamu menyampaikan, namamu meninggikan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Allahumma Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafiina wa imamina wa muallimina wa qudwatina wa uswatina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Nabi Allah, assalamu alayka ya Habib Allah, wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabi Rahmah wa Syafi'i al-Ummah Al-Badru Duja wa Siradul Munir wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala ma ba'du. Rabbi a'udhu bika min hamazati syayatin wa a'udhu bika Rabbi an yahdurun. Qala Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا
quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillahi la syarika lah, la ilaha illa huwa wa ilaihin nusyur. Asbahna ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa sitrin fa'atim alayya ni'mataka wa afiyataka wa sitraka fi dunya wal akhirah. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la syarika lah, falakal hamdu wa lakal syukr ya Rabbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultani. Raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Alhamdulillah, alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Segala puji bagi Allah yang dengan semua nikmat-nikmatnya maka sempurnalah perkara yang baik pada hari ini. Wa akramana bi ni'matil Islam, dan segala pujian bagi Allah yang memuliakan kita semua dengan nikmat Islam yang disebut oleh Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu an ketika membuka kota Baitul Maqdis, berucap di hadapan seluruh kaum muslimin. Ucapannya, pidatonya, khutbahnya memberi ingatan pada orang beriman, orang Islam setelah mengambil alih kota yang suci, kiblat yang pertama umat Islam, Baitul Maqdis. Sayyidina Umar berucap, kata Sayyidina Umar, nahnu qaumun a'azzalallahu bil Islam. Kamu semua adalah kaum, kita semua adalah orang yang Allah muliakan dengan sebab Islam. Famahma nabtaghil izzah bighairi ma a'azzalallah azallanallah. Sekiranya kamu mencari kemuliaan itu tidak dengan Islam, nescaya kamu akan dihina oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah alladzi akramana bi ni'matil Islam. Segala puji bagimu ya Allah, kamu muliakan kami semua dengan nikmat Islam, dengan nikmat iman. Wa faddalana 'ala ummah, dan kamu lebihkan kami di atas umat yang terdahulu. Alhamdulillahilladzi ahyana, segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita semua. Ba'da ma amatana, setelah malam tadi kita semua mati, kita tidur di atas perbaringan, roh terkeluar daripada jasad kita. Wa ilaihin nusyur, dan kepada Engkau ya Allah kami semua akan dikembalikan. Subhanallah, rahmatnya, nikmatnya, kesempatan ketika mana Allah memilih kita untuk hidup
yang disertakan dengan nilai takwa, nilai iman, Islam, muhasabah, sehingga kita mati dalam husnul khatimah. Ibu, ayah, bonda, ayahanda, tuan-tuan dan puan-puan, datuk datin, puan seri, ya, sahabat-sahabat yang dikasihi kerana Allah Ta'ala, adik kakak semua, saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga Allah merahmati, meredai apa yang kita lakukan hari ini. Allah Ta'ala takdirkan yang baik-baik. Allah mudahkan urusan kita dunia akhirat, zahir dan batin. Allah angkat penyakit jasmani dan rohani kita. InsyaAllah, selamat pagi, selamat bertemu di Raudatul Jannah. Moga Allah himpun dan pertemukan kita juga di dalam syurga kelak, insyaAllah. Baiklah, kita mulakan pagi ni dengan Ummul Quran, Suratul Fatihah. Sama-sama kita hadiahkan buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat radhiyallahu anhum, seluruh kaum muslimin muslimat. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, yang hidup yang mati semuanya. Apatah lagi ibu, ayah, anak-anak yang kita sayang, sahabat kita, saudara mara kita yang Allah sedang uji dengan ujian-ujian kehidupan, kesakitan, kesulitan, kesedihan, kejatuhan, kekecewaan, gundah gulana hatinya. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatul lil mu'minin. Sesungguhnya kami turunkan Quran itu syifa, ialah ubat, wa rahmatul lil mu'minin, dia adalah rahmat bagi hamba yang beriman pada Allah Ta'ala. Semuanya, guru-guru kita, pelajar kita, madrasah kita, negeri kita, anak kita, semuanya yang hidup yang meninggal dunia. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. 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 Ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habib Allah. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah ya Rahman, qul ya Allah awid ar-Rahman, ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Ya Rahim ya Wadud, ya Rabbus samawati wal ardh, ya Quddus ya Salam, ya Muhyi ya Mumit, ya Hayyu ya Qayyum, ya Fattah ya Alim, ya Razaq ya Tawwab, ya Ghafur, ya Allah ya Sami', ya Mu'min ya Muhaimin, ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir. Ya Allah ya Muhyi, segala pujian bagimu yang telah menghidupkan kami. Ya Allah ya Mu'min, sebentar lagi Engkau akan mewafatkan kami. Tibanya jadual kematian kami. Akhirkan hidup kami husnul khatimah. Rengakan dahsyatnya di saat kami menghadapi goncangan sakaratil maut. Beri peluang kami bertaubat sebelum kami meninggalkan dunia ini. Kurniakan rahmat-Mu di saat kematian kami. Kurniakan ampunan-Mu ya Rabb setelah kami pergi meninggalkan dunia ini. Ya Allah, rahmati kami semua dengan keampunan dan rahmat-Mu. Berkahi hidup kami, orang tua kami, anak-anak kami, guru-guru kami, sahabat-sahabat kami, pelajar kami, negeri kami, negara kami. Mudahkan urusan kami dunia akhirat, kehidupan kami, kematian kami, hitungan hisab kami. Masukkan kami semua dalam syurga dengan rahmat-Mu ya Rabb. Ya Allah, angkat penyakit jasmani dan rohani kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, buang dosa dan maksiat, kelazatan dalam maksiat,
taburkan nikmat dan kelazatan dalam halawatul ibadah. Akhirkan hidup kami husnul khatimah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Allahumma shfi mardana warham mautana. Allahumma inna na'udzubika min munkaratil akhlaq wal a'mal wal ahwal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Moga Allah menerima, Allah ijabahkan semua doa kita, permohonan kita. Allah Ta'ala takdirkan yang baik-baik. Allah memimpin, menuntun setiap langkah kita, denyutan nadi kita, pandangan mata kita, telinga kita, hati kita. Penuh bila Allah itu sudah mencintai seseorang, matanya itu dijaga oleh Allah Ta'ala, telinganya dipelihara oleh Allah. Dia tak akan dengar benda yang haram, tak akan melihat yang haram, tak akan bercakap yang menyakitkan hati orang, yang ribah, fitnah, namimah, mengumpat, semua tidak ada. Malaikat hidupnya penuh disertakan dengan nilai takwa, nilai muhasabah. Itulah kebahagiaan hakiki hamba yang beriman, yang bertakwa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu ayah sekalian, tuan-tuan dirahmati Allah, para duyufur rahman, tetamu Allah yang dimuliakan. Mari kita jadikan hidup kita semuanya nilai ibadah, semuanya nilai dakwah, semuanya nilai ubudiyah, dan semuanya ada nilai muhasabah. Sehingga kebahagiaan hidup itu disertakan dengan takwa kepada Allah Ta'ala. Kita dimatikan, diwafatkan dalam keadaan kita menjadi hamba yang beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan marilah kita mulakan hari ini, ya, dengan kita mengambil hikmah di atas setiap kejadian yang Allah Ta'ala jadikan, takdirkan dalam kehidupan kita. Orang beriman semuanya redha dan syukur pada Allah. Yang baik, yang buruk, bagi dia itulah jalan dia menuju ke syurga Allah Ta'ala. Tidak ada satu pun di dunia ini yang tidak baik baginya, melainkan semua adalah al-khair, khairatullah. Yang terbaik itu adalah pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah beri kita peluang kelazatan, kemanisan, dan bermuhasabah di atas diri kita. Banyak diri kita, kekurangan kita, kealpaan kita, kelalaian kita. Pagi ini kita bangkit, kita bangun. Masya Allah, ya, Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam setiap malamnya tangisan, berdiri menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang maksum, yang tidak ada dosa dan maksiat, mengadukan segala hal kehidupannya kepada Allah Jalla Jalaluh, menyebut nama Allah, sehingga Allah menyebut-nyebut namanya. Fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Ketika kemana kamu menyebut nama-namaku, maka aku menyebut namamu. Bahagia hamba yang beriman.
Bukan yang menyebut namanya itu television, makhluk. Kalau kita pergi ke pasar, kita pergi ke mana-mana, orang panggil nama kita, kita sudah bangga. Nama kita yang jadi champion nombor 1 pun kita bangga. Nama kita diangkat, kita bangga. Nama kita dipuja, disebut, kita bangga. Tapi ingat, fazkuruni azkurukum. Ketika seorang hamba itu mengingati Allah, Allah menyebut namanya, dan Allah itu mengingatinya. Subhanallah, Ali, bahagia ketika nama kita disebut oleh yang maha mengatur galaksi dan alam ini. Yang maha mencipta, yang berkuasa di atas segalanya, raja di atas raja. Nama kita disebut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka marilah pagi ini kita mulakan dengan Sayyidul Istighfar, memohon ampunan Allah Ta'ala. Yang disebut oleh Nabi SAW, siapa yang melafazkan Sayyidul Istighfar, lalu dia yakin dengan apa yang dilafazkan itu, dia mati siang hari ini, dia mati hari ini, syurgalah yang Allah hadiahkan padanya. Allahumma anta Rabbi, ya Allah engkau Tuhanku. La ilaha illa anta khalaqtani, tidak ada Tuhan melainkan engkau, kau yang menciptakan aku. Wa ana abduka, kami semua abdi, hamba-Mu. Wa ana ala ahdika, kami semua terikat dengan janji kami padamu. Wa wa'adika mastata'tu, ya Allah kami berusaha, kami berjanji semampu mungkin. Pagi ini kami akan melaksanakan semampu mungkin menjadi hamba yang beriman, bertakwa padamu, melaksanakan perintah-Mu, meninggalkan segala larangan. Na'udzubika min syarri ma sana'tu, ya Allah kami mohon berlindung daripada dosa, kejahatan, maksiat yang pernah kami lakukan. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ya Allah kami akui pada pagi ini, pada saat ini, betapa banyaknya nikmat, anugerah, rezeki, kesihatan yang telah Engkau berikan pada kami. Wa abu'u bi zambi, dan pagi ini juga kami akui dosa kami terlalu banyak, kelalaian kami, kekufuran kami, maksiat kami terlalu banyak. Waghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, maka ya Allah ampuni dosa-dosa kami. Sesungguhnya tidak ada sesiapa yang boleh mengampunkan kami melainkan Engkau ya Rabb. Itulah dia Sayyidul Istighfar. Baca, istiqamahkan diri kita setiap pagi, setiap selepas asar, maghrib. Ya, baca. Kita mati ni 2 waktu je, siang malam. Kalau kita mati siang, syurga milik kita. Kalau sekiranya kita mati di atas berbaringan di waktu malam pun, syurga itu menjadi milik kita semua. Marilah kita mulakan pagi kita ni dengan sama-sama kita beristighfar pada Allah Ta'ala. Ya, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi zambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih.
Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. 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 Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullahal-azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilayh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه الحق قدره ومقداره العظيم. Salawat al-Fatih. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim وعلى آله وصحبه الحق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه الحق قدره ومقداره العظيم. صلوات نور المبين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى
سيدي المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين. Selawat Nuril Anwar. اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار رياك الأغيار ومفتاح باب الشر سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار رياك الأغيار ومفتاح باب الشر سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار رياك الأغيار ومفتاح باب يسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. Selawat tafrijiyah ataupun kamilah. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الغرائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الغرائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الغرائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد
كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. من صلى علي مرة صلى الله عليه بها 10. Siapa yang berselawat ke atasku dengan 1 selawat, Allah berselawat ke atasnya dengan 10 selawat. Bahagia Allah berselawat kepada kita. Subhanallah. Alhamdulillah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita perbanyakkan hidup ini dengan istighfar, dengan zikrullah. Kerana sekali kita memandang masalah-masalah kehidupan yang melanda kita, yang melanda umat, yang melanda kehidupan sehari-harian kita, masalah itu adalah berpunca masalah kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika mana datangnya ujian masalah, ketahuilah ujian itu bukan masalah. Yang mencaci maki, yang kata yang buruk, dia tidak bermasalah sekalipun. Dia Allah ciptakan dia. Bahkan makhluk yang bernama ujian itu Allah ciptakan. Bahkan mati dan hidup itu pun makhluk Allah. Disebut dalam hadis Nabi SAW, ketika mana semua sudah dicabut nyawanya sehingga malakul maut, malaikat Israel sendiri pun merasai dahsyat dan sakitnya kesakitan itu, sehingga berkatalah malakul maut yang tugasnya mencabut nyawa manusia. Ketika nyawanya dicabut, ia juga dimatikan oleh Allah. Semua makhluk, manusia, binatang, jin dan malaikat. Lalu kata malakul maut, kalaulah aku tahu begini sakit dan dahsyatnya kematian itu, aku tak berani lagi nak cabut nyawa orang. Dia tugas dia, malaikat ni, dia laksanakan apa yang Allah perintah. Sehingga dia sendiri merasai dahsyatnya kematian itu. Kerana itu disebut Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah jadikan hidup dan mati ini sebagai satu ujian. Hidup itu makhluk Allah, mati pun makhluk Allah. Ujian itu pun makhluk Allah. Yang baik, yang buruk, yang curi harta kita, yang tikam kita belakang, yang mengecewakan kita, semua makhluk. Yang kita rasa terluka hati, kecil hati, jauh hati, semuanya hati. Tawa hati, berasa hati, tersentuh hati, merajuk hati. Semua itu makhluk, semua itu dunia. Allah yang menciptakannya. Ya, semua itu adalah makhluk Allah. Orang beriman tak marah dengan makhluk Allah. Bagaimana kita lihat bulan, bintang, ular yang berbisa, itu Allah jadikan dia. Babi, khinzir, anjing, kucing, pokok-pokok yang baunya wangi, yang baunya tidak wangi, yang sedap mata memandang, yang tidak enak mata memandang. Di kala laut yang tenang dan gelora yang mendatang, semuanya bergerak dengan perintah Allah Ta'ala. Mereka tak pernah salah. Yang bermasalah di sini, kita yang bermasalah. Kerana itu makhluk yang bernama kehidupan itu, ketika kita hidup ini Allah beri pinjaman. Dunia adalah kehidupan yang begitu singkat dan sementara. Ad-dunia muddah. Dunia itu sedetik, seketika sahaja. Berapakah usia dan umur kita sekarang? 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun. Cuba tengok kawan-kawan kita. Berapa orang yang sudah almarhum, berapa orang yang sudah almarhumah, kawan kita. Dia sudah tidak ada di sekeliling kita hari ini.
Berapa ramai yang di peringkat adik-adik kita, di bawah kita, yang sudah almarhum, almarhumah, dia sudah di alam barzah lama dah. Kita yang masih asyik dengan dunia. Betapa banyak kita mendengar berita kawan-kawan kita, anak-anaknya yang kecil lagi meninggal dunia. Ad-dunya muddah. Dunia itu adalah sedetik dan hanyalah seketika sahaja. Begitu banyak kita mendengar kematian. Di mana ayah kita, di mana ibu kita, mana sahabat-sahabat kita, mereka sudah pergi meninggalkan kita. Dunia hanya sementara, seketika. Maka kebahagiaan orang yang beriman itulah dia mencari-cari, memburu kebahagiaan di akhirat. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Di akhir malam diadukan pada Allah Subhanahu wa taala masalah kehidupannya, harapan dan cita-citanya. Sehingga kata Nabi SAW, siapa yang memohon kepada Allah, nas'aluka ridhaka wal jannah, ya Allah kurniakan redha dan syurgamu, wa na'udzubika min sakhatika wan nar, jauhi kami daripada murka dan nerakamu. Lalu ia mengulangnya sebanyak 3 kali. Doanya itu ijabah, Allah ijabahkan doanya. Bahagianya hamba yang beriman, bahagia orang beriman. Ini yang disebut oleh Quran, lahumul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah. Di dunia Allah sudah bahagiakan dia dengan syurga. Dia hidup di dunia tapi kehidupannya syurga. Kenapa? Yang sakit pun dia rasa syukuri, yang susah pun dia syukuri. Seumpama Nabi-Nabi Ayub yang sakit, dia syukuri. Anaknya meninggal, semua anaknya mati, dia tetap gembira dan bersyukur. Hartanya hilang, semuanya hancur, hartanya semuanya hancur, Allah tarik, dia tetap syukur, dia tetap gembira. Binatang ternaknya mati, dia syukur, dia gembira. Bahagianya dia. Hidup bukan berarti banyak harta kemewahan, bukan manusia, bukan makhluk membahagiakan kita. Tapi yang bahagialah kesyukuran kita, kenikmatan kita, Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita cari-cari dalam kehidupan kita. Kerana itulah ketika mana Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala, dia sedang duduk, dia seorang yang alim, didatangi oleh orang yang mengadukan masalah kepadanya. Yang pertama datang itu orang yang mengadukan, wahai imam, kata dia, negeri kami dilanda dengan kemarau yang panjang, tidak turunnya air dan hujan. Kami hidup dalam kesusahan. Tolong doakan kami, tolong beri kepada kami apakah amalan yang perlu kami lakukan supaya Allah mengangkat musibah ini. Marau yang panjang, musibah, bencana. Lalu kata Imam Hasan Al-Basri, kamu bertaubat kepada Allah, balik istighfar, balik istighfar. Setelah itu berlalulah golongan yang datang dari sebuah negeri yang jauh merantau demi mencari seorang wali Allah, seorang yang hampir muqarrabin dengan Allah, mengambil pedoman, nasihat dan petunjuknya. Lalu ia pulang. Lalu anak-anak murid Imam Hasan Basri melihat jawapan untuk guru dia. Tiba-tiba datang seorang lagi yang lain pula. Dia berkata, wahai Imam, ya, hidup saya penuh dengan hutang. Hutang sekeliling pinggang. Hutang banyak. Ya, sehingga saya tak rasa lagi kehidupan ini. Alung minta hutang, orang ni minta hutang. Dan memang betul ramai orang. Ya, memang betul ramai. Sekarang ni tambah-tambah lagi yang terlibat dengan ahlung, pinjam sana pinjam sini. Waktu Nabi ajar kita doa, wa'udzubika min ghalabatid daini wa qahri rijal. Minta jauh daripada berhutang ni. Kerana bila kita berhutang, mengundang kita cakap tipu dan bohong. Kan?
Bila kita ada duit, bukan kita bayar hutang dulu, kita pergi beli dulu. Dapat duit, bukan selesaikan hutang dulu, kita membeli lagi, kita penuhi lagi keperluan kita, keinginan kita. Betapa ramai ayah ibu yang mati, anak-anak tak bayar hutang ayah ibu dulu, bagi duit dulu. Betul, elokkan berhutang. Kerana pintu hutang itu membuka kejahatan yang terlalu banyak. Banyak membuka perkara-perkara yang tidak baik. Mengundang jadi cakap tipu, cakap bohong. Banyak perkara mengganggu hidup kita. Nabi ajar doa, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukh, wa a'udzubika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Minta dengan Allah, jangan ada perasaan sedih, lemah hati ni, gundah gulana, malah lembab dalam ibadah, dalam ketaatan pada Allah. Yo, dia bersifat bakhil dan kedekut. Nabi minta kita berlindung. Kita tak sedar kita ni bakhil, kita kedekut. Orang yang pemarah, sentiasa setiap hari ni dia wajibkan dirinya bersedekah. Senyum kat orang tu sedekah, mendoakan orang itu sedekah, subhanallah itu sedekah, alhamdulillah itu sedekah, Allahu Akbar itu sedekah. Ramai mana orang yang bakhil, lisannya menyebut nama Allah, hartanya diinfakkan pada agama Allah. Subhanallah. Ya. Maka kata Imam Hasan Basri lagi, kamu balik bertaubat, istighfar pada Allah. Lalu datang lagi seorang yang mengadukan lagi masalah, iaitu, wahai Imam, yo, saya ni kahwin lama dah tak dapat anak, macam mana? Imam Hasan Basri kata, kamu balik, bertaubat dan beristighfarlah kamu kepada Allah. Jawapan yang sama. Lalu anak-anak muridnya mendekat, pergi dekat dia, wahai Imam, wahai Tok Guru, kata dia, wahai Imam, wahai Tok Guru, kami dengar tadi 3 orang yang berbeza, dari tempat yang berbeza, masalah yang berbeza, ujian yang berbeza. Kalau kita ingat doktor mari jumpa doktor, obat lain-lain. COVID-19 kuarantin, kena swab test, kan? Orang kecil manis lain. Orang gigi dah ada doktor gigi, dia ada spesialis dah, dia ada bahagian-bahagian dia dah. Ya, kan? Dia ada sakit apa lagi, dia ada bahagian-bahagian dia dah. Tapi Imam Hasan Basri, semua penyakit, semua masalah, ubat dia satu saja. Ubat dia satu dia. Bertaubat, banyakkan istighfar pada Allah Ta'ala. Bertaubat, banyakkan istighfar. Lalu anak-anak murid dia ni pergi dekat dia, kata anak murid dia, wahai Imam, wahai Tok Guru, kenapa musibah ini kamu suruh taubat istighfar? Musibah ini kamu suruh taubat istighfar. Musibah ini kamu suruh taubat dan istighfar. Kenapa Tok Guru beri amalan begitu? Ya, kan kita kan banyak amalan petua-petua. Anak tak dengar cakap, okey baca surah ini. Tak begitu. Ada, nak mau rezeki yang baca ni. Ya. Nak suruh anak dengar cakap, baca ayat ni. Kan kita macam tu. Kita lihat hari ni, begitulah kurang lebih. Ya. Tapi seorang ulama beri satu saja ubat. Ketika kamu menghadapi ujian, musibah, bencana kehidupan kamu, bukan hanya diri kamu, alam ini. Yang pertama tadi tu masalah kemarau yang panjang, hujan tak turun. Lepas tu kita kena ingat, Al-Quran itu, ketika Al-Quran berbicara, manusia tidak mendengarnya. Ingat, alam akan berbicara. Ketika Allah berbicara, makhluk tidak mendengarnya, maka Allah menghantar satu makhluk yang bernama coronavirus, COVID-19. Ia sedang berbicara supaya kamu, la'allahum yarji'un, kamu balik pada Allah.
zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Sesungguhnya telah zahir, telah nyata kerosakan, kemusnahan yang berlaku di daratan dan di lautan bima kasabat aydin nas, dengan disebabkan oleh tangan-tangan manusia, kerja jahat yang dilakukan oleh tangan manusia. Liyuziqahum ba'dallazi amilu, supaya dirasakan pada mereka. Ini Tuhan sedang suruh kita rasakan. PKPB, susah kehidupan, ekonomi. Liyuziqahum ba'dallazi amilu, kamu rasakan sebahagian perbuatan kamu wahai manusia. La'allahum yarji'un, mudah-mudahan kamu balik kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ibadah berpuasa, la'allahum tattaqun, supaya kamu bertakwa pada Allah. Tapi bila musibah, bila ujian, bila bencana, bila masalah yang melanda, la'allahum yarji'un, mudah-mudahan kamu kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kata Imam Hasan al-Basri, itu obatnya. Tak perlu banyak. Tengok diri kamu, pandang diri kamu, suluh diri kamu. Ketika kamu dilanda masalah yang sebenarnya kamu bermasalah dengan Allah, bukan kamu masalah masih dengan kamu sedang bermasalah dengan pencipta kamu, Allah Subhanahu wa ta'ala. Masalah yang datang pada kamu itulah masalah yang kamu cipta dengan Allah. Makhluk Allah tidak pernah bermasalah. Tapi punca masalah itu adalah kerana masalah hidup, hubungan kamu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika kita meletakkan Allah itu yang paling penting dalam hidup kita, maka manusia akan menjadikan kita orang paling penting dalam hidup dia. Jangan pernah rasa kecewa, jangan pelik ketika orang tak rasa kita ni orang yang paling penting. Orang sia-siakan kita, orang tak pandang kita, kerana kamu tidak pernah memandang Allah. Kamu tak jadikan Allah tu orang paling penting dalam hidup kamu. Maka itulah musibah kata diri kamu. Ujian dan kesulitan, semua yang berlaku di depan kita, kehidupan kita ni, itu tanda masalah kita dengan Allah. Nanti orang beriman dia tak pernah menyalahkan sesiapa. Yang dipandang adalah dirinya, yang dilihat ialah keaiban dirinya, bukan keaiban sesiapa. Apa yang Allah buat tak pernah salah. Allah yang atur, dia sebaik pengatur. Bilion planet di atas sana bergerak, satu pun tidak bersentuh. Ini kan pula manusia kita ni, yang hina, yang kecil ini, nak banding dengan planet-planet yang besar di atas sana. Subhanallah tuan-tuan. Kerana itu Imam Hasan al-Basri kata, balik bertaubat dan beristighfarlah kamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fazkuruni azkurukum, ketika kamu menyebut namaku, aku menyebut namamu. Ketika kamu menjadikan aku yang paling penting dalam hidup kamu, kamu yang paling penting dalam kehidupan ini. Ketika kamu memenuhi keperluanku, aku penuhi apa yang kamu mahu. Bukan yang kamu hajat, yang terlintas pun Allah kurniakan. Subhanallah. Lahumul bushra fil hayatid dunia. Dalam kehidupan dunia Allah sudah bahagiakan kamu. Allah sudah beri syurganya. Bukan yang dihajat, bukan yang diminta, yang terlintas di hati pun Allah sudah hadirkan. Subhanallah. Bahagia hamba yang beriman. Bahagianya hamba yang beriman. Kerana itulah kita adakan istighfar. Bukan saja-saja kita nak istighfar pagi-pagi, setiap kali kita kuliah maghrib. Banyakkan istighfar. Dosa kita banyak. Wallahi inni atubu ila Allah aksaru mi'atan marrah. Kata Nabi SAW, demi Allah aku bersendiri bertaubat pada Allah lebih 100 kali sahaja. Inna Allah yuhibbut tawabin. Allah mencintai orang-orang yang bertaubat kepada Dia. Cinta Allah itu dapat diraih dengan jalan istighfar dan taubat. Kalau nak dapat cinta manusia, kita beri hadiah, tanya khabar, macam-macam kita buat. Cinta Allah, istighfar, taubatan nasuha. Inna Allah yuhibbut tawabin
wa yuhibbul mutatahhirin. Kata tu Imam Sabasi kata obat kepada semua ni balik bertaubat, beristighfar pada Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah ubat apa yang kita sedang alami hari ini. Tidak perlu kita mencari pakar motivasi. Tidak perlu kita habiskan wang ringgit kita ke sana ke sini mencari makhluk untuk diadukan permasalahan, menjadikan medsos, Facebook, Instagram tempat mencurahkan segala rasa kita. Pantang hamba yang beriman pada Allah mengadukan masalah ni pada makhluk, melainkan ujian dan kehidupannya itu dihalakan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah tuan-tuan. Kerana tu ada satu kisah. Ada satu kisah ni, satu pasangan hidup. Ya, dia berkahwin. Bila dia berkahwin, dah 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, tak dapat lagi anak. Tak ada zuriat. Tuhan tak beri lagi rezeki pada dia. Lalu dia mari jumpa, dia tanya, macam mana petua, nak buat macam mana? Ya, kalau ketika saya pergi umrah, bawa jemaah menunaikan umrah, kita jadi mutawif. Ya, jadi mutawif ni bawa orang pergi umrah. Dan yang terakhir betul-betul dekat dengan COVID-19 itu. Kalau tidak, duduk di Mekah. Ya, jadi biasa kita pergi ke Mekah, pergi umrah ni, orang akan minta kirim buah zuriat. Ada buah zuriat yang dijual di sana. Macam-macam ikhtiar kita. Kita nak boleh zuriat ni macam-macam. Ada orang kata minum susu kambing, ada orang kata minum madu, orang kata minum buah zuriat, orang kata macam ni macam itu, bermacam-macam. Ya. Kita tak nafi. Ada yang ambil anak angkat, akhirnya isteri dia mengandung, dapat air. Kita tak nafi benda-benda seumpama itu, tak ada masalah. Ya. Cuma saya nak cerita satu kisah. Sepasang suami isteri yang dah kahwin, setahun ni tak dapat anak, tahun lepas tak dapat lagi, bertahun-tahun tak boleh anak. Lalu dia tanya, apakah amalan dia nak dapat zuriat? Maka kita mengambil kisah daripada Imam Hasan Al-Basri tadi. Balik beristighfar, bertaubat, istighfar pada Allah. Dia balik istighfar, taubat, tak dapat lagi, mari lagi. Selang 2 bulan dia mari, balik dah, dia kata, Ustaz, dah istighfar dah taubat dah, tak dapat lagi. Baik, setiap kali selepas sembahyang fardu 100 kali istighfar, astagfirullah, astagfirullah, 100 kali. Dia balik. Suami isteri dua-dua, setiap kali sembahyang fardu, yang pertama sembahyang berjemaah, pergi sembahyang berjemaah di masjid yang pertama. Yang kedua, selepas setiap kali solat fardu 100 kali istighfar, astagfirullah, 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 100 kali sekejap je. Tadi kita baca tadi 100 kali 5 minit tak apa, sekejap je. Ya. Bahkan 10,000 dan tempoh kita kuliah ni 10,000 habis lah kalau kita astagfirullah, sekejap je. Dia kata, pastikan semayang berjemaah, dua-dua semayang berjemaah masjid. Ya. Orang tak ada anak senang nak pergi semayang masjid ni. Orang ada anak mikir nak bawa anak lagi, nak kan dia main lagi dalam masjid tu, nak tinggal lagi. Tak ada anak, pergi masjid. Pastikan sembahyang berjemaah di masjid 5 waktu. Selepas setiap kali solat fardu 100 kali istighfar, astagfirullah. 2 bulan balik, datang, tak percaya lagi. Baik, balik
pastikan setiap hari, setiap selepas solat fardu 1000 kali istighfar pada Allah. Tiap lepas sembahyang fardu 1000, 5000. Balik sembahyang berjemaah istighfar. Balik selang 2 bulan tak dapat lagi anak dan zuriat. Baik, balik lebih 1000 kali selepas sembahyang fardu. Sembahyang berjemaah di masjid. Selang beberapa bulan dia datang, akhirnya Allah anugerahkan dia zuriat, anak-anak. Bukan saja anak, tapi yang penting anak-anak yang soleh dan solehah. Gambar mana orang yang anak-anak, yang idam-idamkan anak dan zuriat, yang terlalu inginkan anak. Tapi Allah Ta'ala takdir bila dapat anak-anak masalah, ada sakit. Yang saya pernah cerita itu, mari semaya hajat di sini. Dia lahir, kemaluan dia tidak ada, dubur dia pun tidak ada. Macam anak patung pula. Nak sana anak, Allah nak minta anak. Gembiranya mengandung, akhirnya melahirkan. Allah uji dia. Waktu hidup kita ni ujian. Berapa ramai yang menangis, minta jodoh, minta suami, minta isteri. Tapi ingat, ramai mana yang setelah berkahwin dia menangis lebih dahsyat daripada sebelum dia berkahwin. Kerana suami menzaliminya, memukulnya. Tak ramai yang minta anak, tapi ramai yang menangis ketika dapat anak-anaknya mati, meninggal dunia, tak sempat 2-3 hari. Tak ramai yang dapat anak, tapi anaknya Allah uji dengan ujian dan kesakitan. Dan berapa ramai ibu-ibu, ayah-ayah hari ini menangis kerana boleh bukan anak yang soleh, tapi anak yang toleh. Dia dapat anak, tapi bukan anak yang soleh, tapi anak yang toleh. Yang menyakitkan hati ini, yang melawan cakapnya, yang tidak pulang ke rumahnya, bahkan kata-katanya sangat menghiris hati dan perasaan. Subhanallah. Tuan-tuan, tu realiti yang berlaku. Jadi, hak balik tadi ni, istighfar, lagi istighfar, lagi semayang berjemaah, lagi istighfar. Akhirnya Allah beri dan anugerahkan dia anak-anak yang soleh dan solehah. Subhanallah. Daripadanya itu lahir zuriat, keturunan yang soleh dan solehah. Bahagia tuan-tuan. Sebab apa? Sebab ketika dia bermohon pada Allah, dia nak seorang anak, dia nak zuriat, dia mohon dengan dia semayang berjemaah di masjid. Satu. Lepas tu kita suruh semayang berjemaah di masjid. 5 waktu masjid. Dia pun buat sungguh. Dia pergi semayang berjemaah. Dua-dua, suami isteri, semayang berjemaah di masjid. Lepas semayang istighfar, astagfirullah, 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 astagfirullah. Mengundang rahmat Allah. Yang akan lahir itu anak yang soleh dan solehah. Tidakkan Nabi-Nabi dan Rasul ketika mereka minta anak dan zuriat, Rabbi habli minas solihin, ya Allah kurniakan aku anak yang soleh. Dia minta anak yang soleh, bukan hanya sekadar zuriat, bukan anak, tapi anak yang soleh, yang menyejukkan mata hati dan pandangan dia. Subhanallah. Akhirnya dia dapat zuriat. Dan yang paling hebat, yang paling penting, anak-anak yang dilahirkan adalah anak yang soleh dan solehah. Subhanallah. Betapa ramai orang yang berkahwin, ya. Malulah orang baru kahwin, honeymoon sana, honeymoon sini, kelalaian, makan angin sana, jarang ingat Allah. Ya, ada dapat anak bahagia, tapi anak itu bukan anak yang soleh, anak yang toleh. Kerana kelalaian hati dia. Kerana tu Allah jadikan dalam hidup kita ni semua ni yang baik-baik. Musibah yang kecil menyelamatkan kita daripada musibah yang besar. Ujian yang sedikit, yang sikit, yang ujian yang Allah beri ni ada hikmah yang besar di depan sana.
InsyaAllah tuan-tuan, moga Allah merahmati kita semua. InsyaAllah sekadar itulah untuk pagi ni. Moga kita semua tidak memandang enteng dan remeh dengan istighfar. Bertaubatlah. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Beristighfarlah. Kerana dosa kita banyak, kita terhalang rezeki kita, ujian-ujian masalah hidup kita yang banyak ini dengan dosa-dosa kita. Moga Allah ampuni dosa-dosa kita. Wabak yang turun bencana ni semua sebab dosa-dosa kita. Hutang kita kena dipinggang dosa-dosa kita. Isteri kita tak dengar cakap kita, suami kita menzalimi kita, anak-anak kita tak balik rumah tak dengar cakap kita. Semua itu dosa-dosa kita. Jangan pernah kita menudingkan jari pada sesiapa. Walhal hakikatnya lah dosa dan masalah kita dengan Allah Ta'ala. Kita yang bermasalah dengan Allah. Ketika kita bermasalah dengan Allah, hubungan kita tak baik, maka hubungan kita dengan makhluk juga tidak baik. Kita juga bermasalah dengan makhluk. Maka marilah insya-Allah, moga Allah beri kita semua kekuatan, keampunan, lidah yang sentiasa lembut untuk berzikir, untuk memohon istighfar, hati yang khusyuk, hati yang qalbun salim, hati yang penuh redha syukur, hati yang hidup dalam kecintaan pada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah marilah kita akhirkan kuliah kita pada pagi ini dengan sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Taala memandang kita, menatap kita, melihat kita dengan pandangan rahmatnya dan kasih sayangnya. Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Kerana dosa kita terlalu banyak, maksiat kita terlalu hebat. Kita sudah lupa, yang semalam pun kita dah lupa dah. Apatah lagi yang semenjak kita akhir balik dulu. Banyaknya dosa-dosa kita, keaiban kita, yang Allah tutup, sembunyikan rapi dari pengetahuan manusia. Terima kasih ya Allah. Ada orang tercimaki kita, ada orang fitnah kita, ada orang salahkan kita, ada orang kata kita. Terima kasih ya Allah. Engkau menyadarkan kami, mengisahkan kami. Ya. Moga Allah merahmati kita semua, meredai kita semua. Marilah kita hadirkan hati, hadirkan perasaan kita, insan-insan yang kita sayang, di pagi yang mulia ini, di perakhiran bulan Safar. Beberapa hari lagi kita akan masuk bulan Rabiul Awal. Kita akan sambut satu peristiwa yang besar, Maulidur Rasul, bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berselawat bukan tunggu bulan kelahiran Nabi. Kita mencintai Nabi dan Rasul bukan menunggu ketika sambutan Maulidur Rasul, tapi mencintai Rasulullah itu adalah satu kewajipan bagi kita semua. Melebihi ayah, ibu, anak-anak, harta benda dan dunia ini. Marilah kita akhirkan kuliah pagi ini dan sama-sama kita mengaminkan doa, mengangkat tangan. Moga Allah merahmati kita, meredai kita semua. Allah ampun dosa-dosa kita. Allah pandang kita dengan rahmat. Allah Ta'ala takdir yang baik-baik. Allah beri kekuatan kita jadi hamba yang beriman, bertakwa padanya insya-Allah. Hadirkan hati, hadirkan wajah ibu dan ayah kita, insan yang kita sayang, insan yang pernah kita zalimi dan sakiti, insan yang menzalimi kita sekalipun. Hadirkan mereka. Berkatalah kepada Allah, ya Allah, aku memaafkan sesiapa jua yang pernah melakukan kesilapan terhadap diriku ini. Kerana-Mu ya Allah, kerana-Mu ya Allah, kerana-Mu ya Allah, kerana-Mu ya Allah. Kata Nabi, orang yang memaafkan, Allah maafkan dia. Subhanallah. Marilah kita bersifat rahmat. Marilah kita sama-sama dengan sifat rahmat yang ada pada diri Nabi SAW itu, memaafkan, redha, sabar, syukur, doa yang baik-baik. Buang kesedihan, buang dunia, buang kekecewaan,
Hidup yang boleh, sesiapa boleh menumpukan air mata kita melainkan Allah. Ya Latif, yang maha halus menguji kita, menjentik hati kita, menguji kita dengan ujian-ujian kehidupan untuk kita mengenali ma'rifatullah, Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah sama-sama kita akhirkan dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u masidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habib Allah wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah ya Rahman, qulida Allah wa qulida Ar-Rahman, ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Ya Allah ya Rahim, ya Wadud, ya Rabbus samawati wal ard, ya Quddus, ya Salam, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayyu ya Qayyum, ya Fattah, ya Alim, ya Razzaq, ya Tawwab. Ya Allah ya Mujib, ya Allah ya Sami', ya Allah ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar. Itu ya Allah. Rabbana fil lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sirara. Ya Allah ya Tuhan kami, ampuni dosa kami, ampuni dosa kedua ibu bapa kami, bahagiakan kedua orang tua kami, rahmati mereka dunia akhirat, berkahi saki-baki mereka, usia yang mereka ada ini dengan ketaatan kepadamu ya Allah. Akhirkan hidup mereka dengan husnul khatimah, kurniakan kesihatan dan afiat buat mereka ya Allah. Ampuni dosa ibu kami khususnya yang mengandungkan kami 9 bulan 10 hari. Kami tumpangi rahimnya itu. Rahim itu adalah namamu ya Rabb, Al-Asma'ul Husna. Ya Allah, kami bermohon gantilah rahim yang kami tumpangi itu dengan syurga firdausmu ya Rabb. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, Engkau ampuni dosa ibu kami, gugurkan segala dosa-dosanya supaya ia ke syurgamu ya Allah. Sebagaimana Engkau gugurkan darahnya yang begitu banyak di saat ia bertarung di antara hidup dan mati, sakit dalam sakit, susah dalam susah, melahirkan kami, air matanya kesakitan bercucuran. Ya Allah, ampuni dosa ibu kami di saat ya Allah ia menyusukan kami, kepenatannya, keletihannya, dan tidak setiap titik susu itu dengan amal kebajikan buat ibu kami, dengan susu daripada syurgamu ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, rahmati ayah kami, ampuni dosa-dosanya, gantilah setiap keringat titik peluhnya, kasih sayang yang membesarkan kami dengan syurgamu ya Rabb. Ya Allah, kami bermohon di pagi ini ya Allah, ampuni dosa-dosa kami terhadap ibu dan ayah kami, penabaian kami, kelalaian kami. Kami melebihkan kehidupan dunia, kerjaya kami melebihkan cita-cita kami melebihkan hobi kami dan kawan-kawan kami daripada kami menggembirakan hati ibu dan ayah kami. Ya Allah, beri kekuatan pada kami untuk kami hiburkan hati mereka sebagaimana bersungguhnya mereka menghiburkan hati kami ketika kami masih kecil dahulu ya Allah. Ampuni dosa kami, jangan Engkau potolkan akhlak yang buruk kami kepada anak-anak kami ya Allah. Beri peluang kami berbakti, jadikan kami anak-anak yang saleh dan salehah, yang sentiasa mendoakan ayah dan ibu kami yang telah pergi meninggalkan dunia ini. Tempatkan mereka di raudhah min riyadil jannah, di taman syurgamu ya Rabb. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah ya Tuhan kami, kurniakan kami pasangan hidup anak-anak yang saleh dan salehah, bahagiakan rumah tangga kami, jadikan kehidupan kami, rumah tangga kami jannah qablal jannah, syurga sebelum syurga. Buka pintu hati kami, pintu hati pasangan hidup kami, anak-anak kami, adik-beradik kami, zuriat keturunan kami. Jadikan kami semua hamba yang beriman, bertakwa kepadamu ya Rabb. Selamatkan akidah dan iman kami, selamatkan kami di akhir zaman yang penuh dahsyat ini ya Rabb. Pelihara kami daripada musibah wabak COVID-19. Berkahi anak-anak kami, keluarga kami, madrasah kami, pelajar kami, guru-guru kami, sahabat-sahabat kami. Ya Allah, himpunkan kami semuanya
di dalam syurga dengan rahmat-Mu ya Allah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, jadikan aktiviti kehidupan kami bermula daripada kami bangkit daripada tidur, pekerjaan kami, apa jua yang kami lakukan, di mana kami berada ya Allah, jadikan semuanya nilai ibadah, jadikan semuanya itu nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, di saat dahsyatnya kami menghadapi ambang sakaratul maut, ringankan ya Allah, permudahkan ya Allah, beri peluang kami bertaubat sebelum kami wafat, berikan rahmat-Mu di saat kewafatan kami, kurniakan ampunan-Mu setelah kami pergi meninggalkan dunia ini. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Moga Allah Ta'ala menerima, mengangkat dan juga mengijabahkan doa-doa kita semua. Dan itulah yang mampu kita lakukan. Doa itulah senjata dan penghubung kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mohon ribuan kemaafan di atas kesilapan, kelalaian, keterlewatan dalam kuliah dan sebagainya. Moga Allah Ta'ala merahmati dan meredai kita semua. Dan mohon dalam doa tuan-tuan kebaikan ya. InsyaAllah tolong doakan sama saya. Moga Allah menghiburkan kita di syurga ni ya. Esok hari kami insyaAllah sama-sama kita niatkan untuk berpuasa sunat. Moga kita mati dalam berpuasa, kita mati dalam ketaatan kepada Allah Ta'ala insyaAllah. Sekadar tu dulu aku quli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ناقص فيكم
وذنبي زائد كيف إلهي عبدك Wa